Khususnya penjaga gol pasukan bola sepak Johor Darul Takzim JDT2 Muhammad Anis Farun Ahmad dihadapkan ke Mahkamah Majistret Georgetown pada Selasa atas tuduhan mengaibkan kehormatan polis di Raja Malaysia PDRM pada 3 April lalu. Tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan minta dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim L. Umar Devi. Muhammad Anis didakwa menyebut perkataan FRU babi dan polis anjing dengan maksud supaya perkataan itu didengari anggota PDRM yang bertugas dengan tujuan mengaibkan pihak berkuasa itu. Perbuatan berkenaan didakwa dilakukan di Stadium Bandaraya Georgetown kira-kira pukul 10.50 malam. Tertuduh boleh didakwa di bawah Seksyen 509 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara 5 tahun dan denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Pendakwaan dilakukan Timbalan Pendakwa Raya Nur Azura Zulkifli manakala tertuduh diwakili peguam Andy Ui. Hakim kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin RM3,500 dengan seorang penjamin dan menetapkan 29 Jun ini sebagai tarikh sebutan semula kes. Dalam kejadian 3 April lalu, Muhammad Anis ditahan polis selepas tamat perlawanan membabitkan pasukan JDT2 dengan tuan rumah di Stadium Bandaraya Georgetown selepas mengeluarkan kata-kata kesat terhadap pasukan keselamatan yang sedang bertugas.